Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dan ahli kumpulan akan membentangkan isu salah laku disiplin pelajar Sekolah Menengah Teknik Terengganu sebagai unit disiplin dan bertumpukan skill approach dalam bidang pendidikan. Carta organisasi penolong kanan hal ehwal murid Muhammad Ku Arif Denish bin Kuzaini nombor metrik S71958 tugasan sebagai pengurusan disiplin sekolah bertanggungjawab merancang penyelaras dan memantau sistem disiplin sekolah supaya selaras dengan peraturan Kementerian Pendidikan Malaysia. Seterusnya, bagi Ketua Guru Unit Disiplin Amira Syafiqah binti Barul Hisham dengan nombor metrik S71677. Tugasan, menyiasat kes salah laku disiplin murid. Menjalankan dan menyelia siasatan kes salah laku seperti ponteng, buli, pergaduhan, vandalism dan salah laku lain secara adil, telus dan berhemah bagi penolong kanan ketua guru unit disiplin ialah Nur Fitri Syamimi binti Muhammad Tajri dengan nombor matrik S21554 tugasan membantu ketua guru unit disiplin melaporkan kepada ketua guru unit disiplin jika terdapat pelajar yang melanggar peraturan sekolah merekod kesalahan para pelajar dalam sistem isu pengenalan isu salah laku disiplin pelajar seperti merompak mencuri dan juga pergaduhan dalam kalangan pelajar merupakan salah satu cabaran dalam sistem pendidikan sekolah menengah. Salah laku seperti ponteng, sekolah buli, merokok, vandalisme dan ketidakpatuhan terhadap peraturan bukan sahaja menjejaskan perkembangan akademik pelajar, malah memberikan kesan negatif persekitaran pembelajaran secara keseluruhan fenomena ini menunjukkan bahawa masalah disiplin tidak hanya berpunca daripada kelemahan peraturan atau penguatkuasaan semata-mata tetapi turut berkait rapat dengan kekurangan kemahiran kendiri dalam diri pelajar antara akar masalah yang telah saya dapati ialah kekurangan strategi pencegahan penguatkuasaan disiplin tidak konsisten kekangan sumber dan tenaga kurang integrasi daripada pihak luar, terlalu fokuskan akademik. Contoh-contoh kes masa yang berlaku di Malaysia ialah 15 Oktober 2025, kes tikam pelajar perempuan di SMK Bandar Utama Petaling Jaya, sumber dari berita harian. 30 Julai 2025, pelajar tumbuk guru kerana ditegur ponteng kelas di sebuah sekolah di Kajang. Buletin utama ut TV3 ada sumbernya. Terdapat lima objektif pembentangan. Yang pertama, untuk mengenal pasti jenis dan punca utama salah laku disiplin murid di sekolah. Yang kedua, untuk menjelaskan peranan dan tugas tugasan ketua guru unit disiplin dalam menangani isu salah laku disiplin murid secara sistematik dan berkesan. Yang ketiga, untuk menerangkan prosedur pengurusan kes disiplin murid selaras dengan peraturan dan pekeliling Kementerian Pendidikan Malaysia yang keempat untuk menghuraikan langkah pencegahan dan intervensi disiplin yang boleh dilaksanakan bagi mengurangkan masalah salah laku murid. Objektif pembentangan yang terakhir ialah untuk mencadangkan penambahbaikan pengurusan disiplin sekolah ke arah persekitaran pembelajaran yang selamat dan kondusif. Kerangka teori yang pertama, if adin, Ad aplikasinya ialah mewujudkan ekosistem yang mementingkan kerohanian seperti solat jemaah dan tadabbur. Bagi membina benteng dalaman, apabila pelajar faham hubungan mereka dengan pencipta, integriti diri akan meningkat secara semula jadi. Yang kedua, HIF ANNAF, aplikasinya adalah melaksanakan polisi zero toleransi terhadap kekerasan, iaitu pemimpin harus memastikan persekitaran sekolah selamat supaya proses pembelajaran tidak terganggu oleh rasa takut dan trauma. Yang ketiga adalah if al -aq iaitu aplikasinya mengadakan program kesedaran tentang bahaya pengaruh negatif media sosial atau bahan kual iaitu pemimpin bertindak sebagai muadab, muadib iaitu pendidik adab yang memastikan akal pelajar digunakan untuk inovasi teknikal bukan untuk merancang pelanggaran disiplin yang keempat if annas aplikasinya menekankan adab pergaulan dan etika profesional iaitu salah laku Disiplin yang mencemarkan maruah seperti gangguan seksual atau vandalisme ditandatangani dengan bimbingan kaunseling yang memfokuskan kepada generasi yang keempat, if enough iaitu aplikasinya menekankan adat pergaulan dan etika profesional iaitu salah laku disiplin yang mencemarkan maruah seperti gangguan seksual atau vandalisme ditangani, ditangani dengan bimbingan kaunseling yang memfokuskan kepada tanggungjawab pelajar sebagai harapan keluarga dan generasi masa depan. Yang kelima adalah If Almal, aplikasinya menerapkan uh, sifat amanah dalam penggunaan harta sekolah iaitu pelajar diajar bahawa menjaga meseng dan peralatan di bengkel adalah sebahagian daripada ibadah dan persediaan profesionalisme dalam kerjaya masa depan. Analisis isu menggunakan pendekatan makasih mengenai salah laku, sekolah, merokok atau dada. Makasid yang digunakan ialah hifzu ala aqli. Analisis salah laku disiplin dalam kalangan pelajar sekolah menghalang perkembangan ilmu dan pemikiran, merosakkan akal dan membahayakan kesihatan. Tahap keperluan, daruriyat atau Hajiat. Seterusnya, bagi buli atau pergaduhan, makasidnya ialah hifzu al-nafs. Analisisnya mengancam keselamatan fizikal dan emosi pelajar. Tahap keperluan, daruriyat. Yang Ketiga, vandalism. Hifzu mal Analisisnya merosakkan harta benda sekolah dan amanah. Tahap keperluan tahsiniyat. Salah laku yang keempat ialah pergaulan bebas. Makasit yang digunakan ialah hifzu al-nas. An Iaitu analisisnya menjejaskan maruah pelajar dan institusi keluarga. Tahap keperluan ialah hajiat. Akhir sekali, tidak hormat guru. Makasit yang digunakan ialah hifzu al-din. Iaitu analisisnya bertentangan dengan nilai ahlak Islam dan adab. Tahap keperluan ialah daruriat. Terdapat tiga tahap keperluan iaitu daruriat, keperluan asas. Tahap keperluan daruriat berkait salah laku disiplin kerana disiplin sekolah berperanan memelihara agama, keselamatan, akal, maruah dan harta murid yang berkaitan dengan makasih syariah demi mewujudkan persekitaran sekolah yang selamat dan berakhlak. Seterusnya, hajiyat keperluan pelengkap salah laku disiplin kerana pengurusan disiplin membantu mengurangkan kesukaran dalam kehidupan murid melancarkan proses pembelajaran menstabilkan emosi serta mewujudkan suasana sekolah yang teratur tanpa menjejaskan keperluan asas yang ketiga ialah tahsiniat keperluan sempurna tahap keperluan tahsin niat berkaitan dengan salah laku disiplin kerana disiplin sekolah berperanan menyempurnakan akhlak, adab dan tingkah laku murid supaya persekitaran sekolah yang berhemah dan beretika harmoni dapat diwujudkan. Nilai kepimpinan Islam yang diperlukan amanah dalam tanggungjawab yang diberikan tegas dan berani menegakkan kebenaran adil dalam mengambil tindakan tanpa pilih kasih sabar dan tenang dalam mendidik pelajar rumusan analisis ini ialah isu salah laku disiplin seperti buli, vandalism, ponteng kelas dalam kalangan pelajar perlu dibendung dengan baik oleh pihak pemimpin iaitu unit disiplin dengan menggunakan pendekatan makasih syariah dan skill approach bagi melindungi murid dan persekitaran sekolah yang bagus. Perbandingan pendekatan model kepimpinan Islam versus Barat aspek asas sumber dari segi makasid kepimpinan Islam sumbernya ialah Al-Quran, As-Sunnah dan ijtihad ulama. Sumber bagi skill approach iaitu model kepimpinan barat berdasarkan penyelidikan psikologi, teori, organisasi dan pengalaman praktikal yang berkaitan dengan skill approach. Tujuan bagi Islam dan kepimpinan makasid syariah mencapai kebaikan umum, mensejahterakan masyarakat dan mendapat reda Allah. Tujuan bagi skill approach yang diwakili oleh Barat menyelesaikan masalah, mencapai objektif organisasi dan meningkatkan produktiviti. Pendekatan bagi makasih syariah menekankan teknikal, kemahiran manusia dan kemahiran konseptual bagi skill approach menekankan penguasaan kemahiran seperti technical skill, human skill and conceptual skill. Kesedaran utama bagi makasih syariah ialah pemimpin perlu sedar bahawa kuasa adalah amanah, tindakan selaras dengan syariah. Bagi skill approach barat, pemimpin perlu sedar bahawa kemahiran dibentuk, pengetahuan teknikal dan interpersonal adalah kunci kejayaan strategi penyelesaian dan cadangan. Yang pertama dalam pendekatan makasih iaitu Hif al-din dan al-naf iaitu disiplin bukan sekadar hukuman tetapi islah contohnya menggantikan hukuman rotan dengan khidmat komuniti di surau atau aktiviti kerohanian yang membina jati diri. Yang kedua Hif al-mal iaitu pelajar sekolah didedahkan dengan kos penyelenggaraan bengkel iaitu kesedaran ini membina rasa ownership terhadap harta awam supaya vandalisme dapat dikurangkan integrasi skill approve yang pertama inspirasi moral iaitu pengetua dan guru disiplin bukan lagi polis sekolah tetapi role model kedua hasanah mereka memimpin dengan menunjukkan etika kerja yang profesional dan penuh empati yang kedua stimulasi intelek iaitu pelajar yang bermasalah disiplin diberikan projek teknikal yang mencabar untuk mengalihkan tenaga negatif mereka kepada inovatif. Untuk rangka tindakan, yang pertama etika dan integriti iaitu melancarkan kempen teknikal berintegriti iaitu menghubungkan kemahiran kemahiran tangan dengan kebersihan jiwa. Yang kedua, tadbir urus syura mengadakan parlimen pelajar atau sesi dialog antara pentadbir dan pelajar bermasalah untuk mendengar punca isu disiplin sebelum hukuman dijatuhkan. Yang kedua, pendidikan nilai iaitu modul disiplin yang mengintegrasikan adab menuntut ilmu Islam dengan etika kerja industri. Yang keempat, pemantauan maslahah iaitu uh, mengadakan sistem mentor menti di mana guru memantau perkembangan sasiah pelajar secara berkala bukan hanya semasa berlaku kes disiplin sahaja. Implikasi dan sumbangan Terdapat enam dimensi yang boleh kita ambil daripada isu ini Dimensi yang pertama ialah pelajar Implikasinya, sasia dan akademik pelajar terjejas Sumbangan, disiplin diri dan jati pelajar terbentuk Yang kedua, organisasi sekolah Iaitu unit disiplin Implikasinya, suasana pembelajaran pelajar terganggu Sumbangan, persekitaran sekolah yang lebih kondusif Yang ketiga ialah guru Implikasinya, tekanan guru di sekolah meningkat Sumbangan, PDP lebih berkesan dan lancar Dimensi yang keempat ialah ibu bapa. Implikasinya, hubungan antara pelajar dan keluarga menjadi renggang. Sumbangan, kerjasama serta maruah keluarga dan sekolah semakin terpelihara. Dimensi yang kelima ialah masyarakat. Implikasinya, gejala sosial dalam kalangan masyarakat meningkat. Dan sumbangannya ialah masyarakat hidup harmoni. Akhir sekali dimensi mengenai negara. Implikasinya menyebabkan modal insan menjadi lemah dan sumbangannya menjadikan pembangunan negara mampan kesimpulannya dapat dirumuskan iaitu maksud syariah bukan sekadar teks hukum yang statik tetapi merupakan kerangka solusi yang dinamik dalam menguruskan disiplin pelajar pendekatan Hif al-naf dan Hif al-aqd memastikan bahawa setiap tindakan disiplin bertujuan untuk membina semula sahsiah pelajar bukan sahaja bukan sekadar menghukum selain itu model kepimpinan barat seperti skill approved memberikan mekanisma operasi yang cekap seperti motivasi dan stimulasi intelek namun ia perlu disepadukan dengan nilai tauhid dan akhlak Islam agar kepimpinan tersebut mempunyai roh dan matlamat akhirat yang jelas kesejahteraan menyeluruh maslahah iaitu kepimpinan Islam di institusi pendidikan teknik mesti mengutamakan kesejahteraan menyeluruh keberhasilan seseorang pelajar tidak hanya diukur melalui perperiksaan atau kemahiran teknikal semata-mata tetapi melalui integriti dan disiplin yang mencerminkan pemeliharaan terhadap lima prinsip dan riyad. bukan sahaja itu kepimpinan dalam menghadapi cabaran disiplin remaja hari ini memerlukan kesabaran hikmah dan rasa pertanggungjawaban yang tinggi di hadapan Allah Subhanahu Wa iaitu pemimpin sekolah, guru dan kaki tangan adalah yang menentukan hala tuju generasi masa depan. Sebagai sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setiap kamu adalah pemimpin dan setiap pemimpin akan ditanya tentang kepimpinannya. Riwayat Al-Bukhari dan Muslim iaitu tanggungjawab ini adalah amanah besar yang jika dilaksanakan berdas berlaksanakan prinsip bakasi syariah ia bukan sahaja akan menyelesaikan isu disiplin di peringkat sekolah malah akan melahirkan terlodat right muslim yang berakhlak mulia demi kemaslahatan ummah secara amnya